apa dengan budak ni eh? Dari takde lagi. Cakap sorang, jalan sorang. Tanya ajak. Assalamualaikum. Awak ni buat apa? Letak ni lagi saya nampak. Huyung hayang jalan. Awak ni siapa lari? Awak ada masalah ke? Orang muda dok molek stres-stres tau dok. Macam gila pun ada saya tengok awak ni. Saya stres lah. Saya nak kahwin. Tapi saya malah pergi kerja. Badan saya malah-malah gitu. Gana saya nak kahwin kalau tak ada piti? Oh, apa kata awak amalkan jus mustanek? Jus mustanek ni sangat bagus untuk orang yang tak ada semangat macam awak ni. Satu lagi, herba dia dah dirukyahkan. Nanti dah kahwin, bolehlah amalkan Mega Ratu pula. Mega Ratu ni dibagi kita tenaga dan mencegahkan badan. Dua-dua produk ni sangat bagus untuk dalaman kita, terutamanya wanita. Wow, bagusnya. Nanti saya cuba. Bagus. Nanti bila dah kahwin, suami pun macam sayang.